Ini mempersilakan yang berhormat Khairiyah Muhammad. Silakan, Mak. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih sekali lagi dan saya terus kepada Kementerian Kewangan beberapa isu yang ingin saya bangkitkan. Pertama sekali berkaitan dengan GST. Cukai barangan dan perkhidmatan ini GST pada kadar 6% akan berkuat kuasa sebagaimana yang kita maklumi bermula 1 April 2015 menggantikan cukai jualan dan perkhidmatan Sales and Services Tax SST iaitu pada kadar 10% untuk jualan dan 6% untuk perkhidmatan. Sekali imbas melihat angka ini, kita merasakan GST adalah lebih menguntungkan kerana hanya 6%, sedangkan SST pula hanya pula berjumlah 16%. Namun jika kita kaji secara lebih terperinci, sebenarnya kadar 6% kutipan GST kelihatan kecil, namun sebenarnya lebih besar berbanding dengan 16% kutipan di bawah SST. Berdasarkan 6% GST ini, ianya memberikan hasil kepada kerajaan sebanyak lebih kurang 23.7 bilion ringgit. Ini merujuk kepada unjuran yang dibuat oleh Yang Berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Senator Datuk Seri Idris Jalla, yang menyatakan jika pada kadar 7%, GST yang mampu dikutip adalah 27 bilion. Berbanding 16% SST hanya menjana hasil sebanyak 16.4 bilion bagi tahun 2013. Tambahan hasil kepada kerajaan sebanyak 7.3 bilion. Dan jika kita melihat melalui barang-barang yang dikecualikan cukai melalui SST, barangan yang dikecualikan cukai melalui SST adalah lebih banyak berbanding barang-barang yang dikecualikan cukai di bawah GST. Dan senarai-senarai ini sebenarnya terkandung di dalam jadual 1 Perintah Cukai Jualan Kadar Cukai Cukai No. 2 2012 yang telah mula berkuat kuasa pada 31 Oktober 2012. Dan melalui kadar ini, melalui jadual ini, kita boleh lihat barang-barang yang dikecualikan cukai di bawah SST adalah berada dalam sebanyak 250 muka surat. Betapa banyaknya barang-barang yang telah dikecualikan cukai di bawah SST. Namun, selepas penguatkuasaan GST bermula 2015, hanya beberapa barang sahaja dikecualikan daripada cukai, iaitu terkandung dalam satu dokumen lampiran yang lebih kurang 23 muka surat. Dan setelah saya meneliti beberapa barang yang dahulunya dikecualikan cukai dan selepas ini akan dikenakan cukai, termasuklah barang-barang keperluan, iaitu seperti susu dan krim, kopi, teh, roti, biskut, jam, kordial, min kuning, bihun, kuetiau. Semua ini selepas terlaksananya GST, semuanya akan dikenakan cukai. Dan bagi saya, barang-barang ini bukannya barang mewah. Barang-barang ini merupakan keperluan asas sebenarnya, walaupun tidak dalam bentuk tepung, tidak dalam bentuk minyak, tidak dalam bentuk gula ataupun susu, ataupun sayur ataupun ikan. Tetapi sebenarnya ini adalah keperluan asas yang sebelum ini telah dikecualikan cukai. Dan seterusnya, beberapa jenis barang yang sebelum ini tiada cukai, iaitu seperti kayu, butter block, tiles, pintu, frame juga akan dikenakan cukai. Jika hari ini kita mengatakan kos untuk pembinaan rumah tinggi, sekiranya barang-barang asas pembinaan rumah ini juga dikenakan cukai,
GST, kemungkinan harga rumah juga akan turut terkesan dengan kenaikan ini. Dan saya juga membayangkan bagi keluarga-keluarga yang mempunyai anak-anak kecil yang banyak menggunakan susu, lampin pakai buang, maka lampin pakai buang seperti ini juga tidak termasuk dalam senarai barang yang dikecualikan cukai. Dan lampin pakai buang ini bagi sebuah keluarga yang ada dua orang anak, tidak kurang daripada RM100 akan digunakan untuk lampin ini. Jadi saya harap kerajaan mempertimbangkan dan melihat semula senarai-senarai barang-barang yang dikecualikan di bawah GST supaya diselaraskan semula dengan barang-barang yang dikecualikan cukai di bawah SST. Dan seterusnya, sebelum ini sekarang kita tidak merasa cukai yang dikenakan ke atas penggunaan elektrik di rumah-rumah. Benar, pengecualian turut diberikan kepada penggunaan 20 unit pertama penggunaan elektrik bagi kegunaan domestik. Tetapi jika diteliti, mereka yang berkeluarga kebanyakannya menggunakan elektrik lebih daripada 200 unit sebulan. Contoh, bagi sebuah keluarga yang terdiri daripada 5 hingga 7 orang, penggunaan elektrik sebulan adalah lebih kurang 300 unit. Maka 100 unit yang terakhir akan dikenakan GST. Cuba bayangkan keluarga yang berpendapatan sederhana dan rendah yang kebanyakannya mempunyai bilangan keluarga yang ramai. Apakah kesan pertambahan perbelanjaan ini sekiranya GST turut dikenakan ke atas bekalan elektrik yang mereka gunakan di rumah? Dan saya kira hampir keseluruhan rakyat Malaysia akan merasa kesan ataupun tempias GST ini ke atas bil-bil elektrik di rumah masing-masing. Apatah lagi, tahun depan tarif elektrik akan dinaikkan sebanyak 15%. Jadi saya mohon kerajaan melihat semula perkara ini dalam jadual yang melibatkan pengecualian-pengecualian GST, pengecualian GST untuk elektrik dan sebagainya. Seterusnya, kerajaan juga telah mengisytiharkan bantuan sebanyak 650 bagi membantu menampung kemungkinan pertambahan perbelanjaan keluarga hasil pengenaan GST. Tetapi sekiranya kita lihat kembali 650 ini, jika dibahagi kepada 12 bulan, puratanya RM54 sebulan. Adakah RM54 sebulan ini mampu meringankan, mampu menampung dan mengganti semula bebanan GST yang dikenakan, terutamanya bagi keluarga-keluarga yang mempunyai bilangan anak yang ramai dan berpendapatan rendah? Dan rata-rata ramai keluarga ini, saya yakin bila diberi RM650, kebanyakannya akan habis dalam masa tak sampai 2 minggu. Jadi mohon kerajaan mengkaji balik mekanisme pembayaran, kaji balik jumlah pembayaran, adakah ini memadai. Seterusnya, saya ingin merujuk kepada beberapa hasil pada tahun 2012, khususnya hasil berkenaan hasil cukai bagi minuman keras buatan tempatan, bia daripada malt, wine, minuman keras, minuman liquor yang diimport. Dan kalau dikira secara keseluruhannya, jumlah pendapatan hasil cukai kerajaan bagi barang-barang ini adalah berjumlah lebih kurang RM2 bilion. Dan saya ingin melihat juga peruntukan untuk emolument, di mana peruntukan emolument ini adalah biasanya untuk kaki tangan perkhidmatan awam
Dan saya yakin di kalangan ramai anggota perkhidmatan awam kita adalah merupakan kaki tangan yang beragama Islam. Peruntukan kerajaan untuk emolument ini adalah sebanyak 63.6 bilion. Dan saya ingin melihat juga pada suatu faktor bahawa Malaysia memang terkenal dengan pakar-pakar kewangan Islam. Kita terkenal sebagai negara yang memperkenalkan banyak produk-produk kewangan Islam. Sehubungan itu sejajar dengan kita sebagai pakar dalam kewangan Islam. Suka saya mencadangkan di sini agar kerajaan Malaysia dalam menguruskan hasil-hasil kerajaan, terutamanya menguruskan hasil-hasil yang pernah sekali saya ingat Menteri Kewangan pernah sebut di sini, hasil-hasil daripada yang dipanggil Syntax. Saya rasa bila sebut thing Syntax, ia bukan sahaja bagi orang Islam, kadang-kadang bagi agama lain pun merasakan pendapatan ini agak maknanya daripada sumber yang kalau kita orang Islam kita kata berdosa. Tetapi dalam istilah yang lebih general, lebih umum, kita sebut Syntax supaya kerajaan membuka akaun yang berasingan untuk Syntax ini. Dan akaun yang berasingan untuk Syntax ini hanya digunakan untuk pembangunan infrastruktur dan kemudahan-kemudahan awam sahaja. Akaun yang dikhususkan untuk Syntax ini tidak sama sekali digunakan untuk membayar gaji-gaji kaki tangan. Apa yang saya sebut di sini tadi iaitu peruntukan untuk emolument sebanyak 63.6 bilion. Jika kita lihat tadi, pendapatan sebahagian daripada Syntax itu berjumlah 2 bilion, kemungkinan lebih. Dan ingin saya sebut di sini, kemungkinan satu inisiatif yang agak baik yang telah dimulakan lama di Kelantan, iaitu sememangnya di Kelantan kita telah ada dua akaun yang berasingan untuk pendapatan-pendapatan daripada sumber-sumber yang syubhah. Dan akaun ini digunakan khusus untuk tujuan pembangunan infrastruktur dan kemudahan-kemudahan awam, tidak digunakan sama sekali untuk pembayaran emolument. Dan hari ini saya, kalau dulu saya berkhidmat dengan kerajaan negeri, pembayar gaji saya adalah kerajaan negeri. Saya yakin dengan akaun yang telah diasingkan itu, hari ini saya bekerja dengan parlimen dan gaji saya dibayar oleh parlimen. Dan saya yakin usaha kerajaan ini akan disambut baik oleh kaki tangan kerajaan, kaki tangan awam yang majoritinya beragama Islam. Kita menginginkan supaya gaji yang kita terima seboleh-bolehnya bebas daripada elemen syubhah. Dan saya rasa bagi kaki tangan kewangan, perkara ini bukanlah perkara yang sukar, perkara yang sangat mudah. Sama-sama insya-Allah kita jayakan, insya-Allah. Dan seterusnya, saya ingin merujuk kepada Jabatan Perdana Menteri, Dato' Yang di-Pertua. Setiap akhir tahun pada musim tengkujuh, kita akan ditimpa bencana banjir, terutamanya di pantai timur. Dan tahun ini, tiga negeri dilanda banjir yang agak teruk, khususnya di Pahang, Terengganu dan juga Johor. Hampir 70,000 mangsa pemindahan banjir terlibat. Dan ini belum lagi termasuk kerosakan harta benda yang saya kira sangat tinggi yang masih lagi belum dianggarkan. Dan alhamdulillah dengan kecekapan kerajaan melalui Majlis Keselamatan Negara, kita telah ada dasar dan mekanisme pengurusan bencana negara melalui arahan MKN nombor 20 yang telah pun wujud mulai 1997 apabila berlaku kes keruntuhan Highland Tower dan diperkemaskan semula pada tahun 2012 bertujuan menerangkan peranan pihak-pihak yang berkait supaya ia lebih menyeluruh, bersepadu, kemas serta skop pengurusan bencana yang lebih luas dan yang semakin rumit dan semakin kompleks. Yang Umat, ya. Nampaknya masa amat menjemurui kita. Okay. Waktu sekarang tepat pukul 1, maka Yang Umat boleh sambung lagi tengah hari nanti ya, sebelah petang. Cuma 2:30. Terima kasih Umat.